Ok, ni pokok ubi kledek madu yang saya tanam. Ha, saya tanam ni dalam pasu je. Pokok ni saya tanam dia masa pertengahan bulan 3 hari tu. Ha, so sekarang dah pertengahan bulan 6. Maknanya dah cukup 3 bulan lah umur dia. Saya sengaja tanam dia dalam pasu ni untuk mudahkan kerja-kerja kita nak dapatkan ubi dia lah. Kalau kita tanam dekat batas, bila dah cukup masa untuk dapatkan ubi dia tu, kita nak kena korek, nak kena cari dia punya ubi tu macam ha, susah sikit lah. Ha, bila tanam dalam pasu ni, Uh, ubi dia tu memang dekat dalam tu je so mudahlah sekali kita tuangkan pasu tu kita dah boleh dapat semua ubi yang dalam tu satu lagi kelebihan bila tanam ubi keledek dalam pasu ni uh, kita mudah untuk ubah dia contohnya masa kita baru tanam tu masa dia kecil lagi tu uh, kita kena letak dia dekat tempat yang redup lah uh, untuk dia develop daun apa semua uh, lepas tu bila dia nampak dah banyak daun pokok dah stabil baru pindahkan ke tempat yang apa dapat cahaya matahari yang penuh kalau kita tanam dekat batas, okay, uh, kita nak kena sediakan macam lindungan untuk dia. Tapi kalau dalam pasu ni, uh, masa dia kecil tu kita letak je dekat tempat yang redup. Bila dia dah cukup besar, kita pindah je ke tempat yang dapat cahaya matahari yang banyak. Okay, pokok ni sebenarnya mudah untuk kita biarkan dia. Daripada batang dia yang menjala ni, kalau kita potong batang ni, lepas tu kita semai dia dekat tanah. Uh, dia akan mula keluarkan pucuk baru, lepas tu dia akan keluarkan ubi lah. Uh, so memang mudah sangat untuk biarkan dia. Selain dapat tuai hasil ubi dia, kita juga boleh makan dia punya daun. Daun pokok ubi keledek madu ni memang sedap. Bau dia tu wangi. Okay, tempoh menanam dia pun tak lama. Dalam masa 3 bulan lepas kita start tanam tu, kita dah boleh dapat hasil dah. Kalau nak biarkan lebih lama, dalam 4 bulan macam tu okey. Tapi lebih daripada 4 bulan tu tak digalakkan lah. Sebab kita takut ubi dia terlalu besar jadi tak sedap. Ataupun ubi dia ada perosak yang rosakkan ubi tu. Dekat kawasan ni saya ada tanam dua jenis ubi keledek lah. Ubi keledek madu ada tujuh pasu. Lepas tu dua pasu dekat sini ubi keledek Taiwan. Yang Taiwan ni dia punya daun macam ni. Lepas tu yang ubi keledek madu ni dia macam ni daun dia. Daripada daun pun kita boleh bezakan pokok keledek tu jenis yang mana. Okay, dekat sini saya ada pokok ubi keledek Jepun. Dia punya kulit tu warna ungu. Lepas tu isi dia warna putih kekuningan macam tu. So yang ni daun dia pun tak sama macam yang tadi tu. Daun dia lebih bulat lah yang ni. Yang ni daun dia pun sedap juga. Saya selalu ambil untuk buat goreng belacan lah. Yang ubi keladi Jepun ni saya just tanam untuk dapatkan daun dia. So saya tak baja sangat lah dia punya pasu tu. So saya biarkan dia menjala je. Lepas tu bila dia dah keluar pucuk-pucuk macam ni. Saya boleh ambil ni untuk buat masakan sayur lah. Okay. Yang hujung-hujung ni memang lembut dia punya daun dia pokok ubi keledek madu ni memang sangat sesuai lah untuk kita tanam dekat kawasan rumah kita sebab pokok dia sebenarnya tak besar okay? dia punya batang-batang yang menjala ni pun sebenarnya tak banyak masa kita tanam dia bulan pertama dan bulan kedua dia punya daun tu memang tak menjala lagi lah bila dah masuk antara bulan kedua dengan bulan ketiga tu baru dia ada sedikit apa dahan-dahan yang menjala macam ni lah selalunya ubi akan mula terbentuk dalam bulan kedua lah Waktu bulan pertama tu dia keluarkan daun dulu. Ha, masuk bulan kedua je dia akan mula hasilkan ubi lah. Ha, so waktu bulan kedua tu kita kena bagi dia baja yang sesuai. Ramai orang tak suka tanam ubi kledek ni. Sebab bila tanam tunggu 3 bulan tapi tak ada hasil. Okay? Tak ada ubi. Kenapa dapat daun saja? Sebab tak letak baja yang betul lah. Untuk pokok ubi kledek ni kita kena letak baja NPK yang dia punya nilai K tu tinggi. Ha, maknanya macam baja buah lah. Ha, kita letak baja yang betul ubi dia tu pun menjadi. Hari ni saya nak keluarkan ubi dia daripada pasu ni. Lepas tu tengok dia punya ubi tu saiz dia okey ke tak. Kalau ubi tu saiz dia besar, aa, bolehlah kita keluarkan ubi-ubi daripada pasu yang lain juga. Tapi kalau ubi tu saiz dia kecil, aa, mungkin kita kena tunggu lagi lah. Mungkin aa, 2 minggu, 3 minggu ataupun sebulan lagi. Aa, lepas tu baru kita aa, keluarkan ubi daripada pasu-pasu yang lain. So pasu ni macam indikator lah untuk kita tengok pasu yang lain tu ada ubi ke tak. Kalau yang ni ada ubi, yang lain tu pun insyaAllah ada ubi juga Mula sekali saya keluarkan dulu pasu ni daripada tempat ni okay. Angkat je daripada, angkat, tarik je kuat-kuat Kawan-kawan -kuat. Okay. boleh nampak sebenarnya pokok ni tak besar pun Dia punya bahagian utama dia yang kat atas ni And then yang kat bawah tu daun dia yang menjala lah ha, Kalau kita, saya tunjuk macam tu nampak ha, Tak banyak pun sebenarnya yang menjala tu kalau kita potong dia pun tak ada masalah ha, tapi nak potong dia jangan potong awal-awal lah potong bila pokok tu dah umur 2 uh, bulan setengah ke 3 bulan seterusnya saya potong dia punya dahan-dahan ni batang-batang okay, dia ni dalam pasu ni seingat saya, saya saya ada tanam 5 keratan lah Daripada lima keratan tu dia jadi lima pokok lah sepatutnya dalam satu pasu ni. Okey. Ha, nampak ni satu. Ha, ni dua. Tiga. Empat. Lima. Untuk pokok ubi keledek madu ni selalunya dia akan hasilkan satu ubi besar. Lepas tu ubi-ubi yang kecil tu ada dekat bahagian bawah lah. Ha, tak tahu lah berapa biji yang kita boleh dapat ubi kecil tu. Ha, tapi yang besar confirm ada satu. Untuk percubaan kali ni, saya letak banyak pokok lah dalam satu pasu ni kalau kata lima pokok Harapnya dapat lima biji ubi lah ha, Tapi tak sure Tapi tak tahulah Menjadi tak. So lepas ni kita tengok Ada ubi ke tak dalam pasu ni Kita okay, tengok Ada ubi ke tak Bismillahirrahmanirrahim Okay Akar banyak Ubi tak sure ada ke tak So kita kena Buka semua ni Hmm Okay. ni ada sikit biasalah kita akan jumpa ubi-ubi yang panjang macam ni dekat bahagian bawah ubi yang besar tu selalunya dia betul-betul dekat bawah pangkal pokok ni so kita tengok lah ada ke tak Okay, ada satu ubi yang saiz agak bagus ni yang kecil Okay. Ada satu ubi bulat kat sini. So, daripada pasu tadi, ha, ni antara ubi yang saiz dia agak besar lah. Sebenarnya ubi ni belum betul-betul besar lagi. Kalau biarkan lebih lama, dia akan lebih besar lah. Macam saya cakap tadi, yang kita keluarkan daripada pasu ni ialah indikator saja. Okay, kita nak tengok ada ubi ke tak. Memang betul ada ubi, cuma saiz dia belum cukup besar. So, yang lain tu kita hold dululah. Ha, tak bolehlah kita nak tuai siap-siap. Kalau kita tuai, akan dapat nah, yang lebih kurang macam ni dia saiz dia. Daripada pasu tadi tu ha, dapat 3 biji ni je ubi yang saiz agak besar yang lain tu kecil-kecil. Maknanya pasu-pasu yang lain tu pun tak bersedia lagi lah untuk kita cabut ubi dia. Untuk pasu-pasu lain tu mungkin lepas 2 atau 3 minggu baru saya boleh tuai hasil dia. Ha, bagi dia besar sikit lah kalau macam ni ha, mungkin terlalu kecil yang saiz macam ni, kalau kita bakar ni sedap ni ha, tapi kalau nak lagi best kita tunggu dia bagi besar sikit lah so tu saja untuk kali ni ha, next time saya cabut ubi, saya buat video lagi ok